Perdana Menteri Anwar Ibrahim dan Menteri Keuangan. Timbalan Perdana Menteri dan Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi. Timbalan Perdana Menteri dan Menteri Perladangan dan Komoditi, Datuk Seri Haji Fadilah bin Yusuf. Menteri Pengangkutan, Luk Siu Fuk atau Anthony Luk. Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan, Muhammad bin Sabu. Menteri Ekonomi, Muhammad Rafizi bin Ramli. Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan, Nga Koh Meng. Menteri Pertahanan, Muhammad bin Haji Hassan.